Peternak kambing yang berhadapan hukuman mati kerana mengedar dadah dipenjara 12 bulan oleh Mahkamah Magistrate selepas mengaku bersalah merosakkan rumah menggunakan pisau dan pemotong dalam kejadian di Peserai Isnin lalu. Tertuduh Hussein Ibrahim, 46 tahun yang berhadapan dengan 5 tuduhan, mengaku bersalah melakukan perbuatan itu sejurus pertuduhan dibaca jurubahasa di hadapan Magistrate Nur Asidah Ibn Rahman. Tertuduh didakwa melakukan khianat dengan memecah tingkap pintu serta dinding rumah milik seorang lelaki berusia 45 tahun di Peserai pada 6.30 pagi 27 Mei lalu. Pagi perbuatan itu, tertuduh didakwa mengikut Seksyen 427 memperuntukkan hukuman penjara sehingga 5 tahun atau denda atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Berdasarkan fakta kes, tertuduh menggunakan senjata terbabit datang ke rumah mangsa sebelum bertindak memecahkan tingkap pintu dan dinding selepas tidak berpuas hati dan marah terhadap mangsa. Bertindak atas laporan dibuat mangsa, tertuduh akhirnya ditahan pada hari kejadian bagi membantu siasatan. Selain Seksyen 427, tertuduh turut berhadapan empat lagi pertuduhan iaitu Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 kerana mengedar heroin, dua kes mengikut Seksyen 15-1-A dan Seksyen 12-2 Akta Sama kerana memiliki metafetamin. Dia mengaku bersalah terhadap semua pertuduhan kecuali Seksyen 39B dengan mahkamah tidak membenarkan tertuduh diikat jamin bagi kes itu. Mahkamah kemudian menjatuhkan hukuman penjara 12 bulan bagi kesalahan khianat dengan kes akan disebut semula bagi pertuduhan berkaitan dadah pada 5 Ogos ini.